Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Modi tak laju, modi tak laju. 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 Pack 62 motor dimodifikasi. Tembak highway tak dapat 100 lagi. Apa guna modi tapi tak padu. Macam tu baik duduk rumah diam dulu. Kata set highway tapi kau ditinggalkan. Harapan kau punah bila semua ke depan. Lagi nak modi tapi kau pergi. Aduh buat malu tak motor lah ni ya ya. Modi tak laju, modi tak laju. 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 Modi tak laju, kau modi tak laju. Modi tak laju, modi tak laju. Modi tak laju, kau modi tak laju. Modi tak laju, kalau ni termasuk skru. Cinta fly sana sini tapi kau masih kat situ. Beli Y15, esok tukar ECU. Perah habis G5, esok kau check in ICU. Baru nak starting korang dah mula berdebar. Lupa aku masih lah, korang malah yang kejar. Jari jauh-jauh, jangan sampai terjatuhnya. Aku lepas Superman tak leh nak fly. Kono modi laju nampak bon terus pecuai. Akulah kau time dekat.